Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Baiklah. Sekarang kita sama-sama tengok. Sebab aku pun nak tunjukkan juga. Bukan sekadar aku cerita dan nanti orang kata aku reka-reka pula. Jadi ini yang aku tunjuk ni, yang dikatakan Wahabi itu, yang dikatakan Wahabi, yang jadi ikutan kebanyakan umat-umat yang ada dalam negara kita sendiri. Jadi kita tengok dari mana datangnya Wahabi ni tadi. Jom kita tengok sama-sama. Nanti aku kuatkan volume-nya. Volume. Dengar baik-baik. Tak perlulah saya nak sebut semua dalil-dalil ni. Tetapi tuan-tuan, pada abad ke-8 atau akhir abad ke-7 Hijrah, lahir seorang tokoh ulama Islam yang bernama Ibnu Taimiyah. Beliau wafat tahun 728 Hijrah. Ulama besar, ilmunya hebat, tetapi pandangan agamanya ada yang menyalahi pandangan agama ulama pada masa itu. Antaranya ialah zikir ismuzat Allah itu tak boleh, tak ada faedah. Lalu tuan-tuan, beliau ni meninggal dunia tahun 728. Lalu pandangan beliau ni terkubur selama empat abad. Abad ke-8 berlalu, abad ke-9 berlalu, abad ke-10 berlalu, abad ke-11 berlalu. 400 tahun pandangan beliau yang mengharamkan zikir ismuzat Allah tak ada siapa ambil tahu. Tiba-tiba tuan-tuan, pada awal abad 12 lahirlah seorang ulama di Najd. Najd ini daerah letaknya ibu negara Arab Saudi sekarang, Riyadh. Lahirlah seorang ulama yang bernama Muhammad bin Abdul Wahab. Dari sinilah kita dengar pandangan Wahabi. Jadi beliau mengorek balik pandangan Ibnu Taimiyah ni, diwar-warkan. Apa zikir Allah apa adalah salah dan akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Ini apa? Siapa yang mengorek balik? Ialah Muhammad bin Abdul Wahab. Pandangan beliau inilah yang digunakan oleh kerajaan Arab Saudi sampai sekarang. Anak-anak kita, abang-abang kita, pak saudara kita, ada belajar di Arab Saudi. Bila balik, mereka inilah mengharamkan zikir Allah. Mungkin tuan-tuan dah selalu tengok dekat YouTube. Orang-orang ini bercakap, apa zikir Allah tak ada faedah. Sedangkan dalam Quran, sedangkan Nabi sendiri tadi pun bercakap, siapa zikir Allah sampai kepada tingkat ma'a ismihi, apa saja makhluk di langit, di bumi yang mau mengancam kehidupan zahir batin kita tak akan berjaya. Kita akan selamat. Dalam Quran, zikir Allah ini boleh menghilangkan apa dia? Pertama, sifat lalai. Yang lebih penting sekali, menghilangkan sifat-sifat tercela, menanamkan sifat-sifat terpuji. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu, Allah. Sehingga hati kamu berasa tadarruk
kepada Allah, takut kepada Allah tanpa ada suara dalam hati saja. Sepanjang siang dan malam, janganlah kamu berhati ghaflah. Jadi siapa yang zikir Allah, Allah ni menghilangkan penyakit lalai. Penyakit lalai ni tuan-tuan, siapa yang hidup di dalam dunia ini lalai, ghaflatul qalbi, dosanya besar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita telitikan apa ni zikir ismu zat Allah Allah ni memanglah banyak faedahnya. Antara faedah yang lain ialah boleh siapa yang berzikir Allah Allah ini boleh meningkatkan derajat seseorang daripada mukmin kepada muhsin. Boleh meningkatkan tauhid seseorang yang berzikir dengan zikir ismu zat Allah Allah Allah. Hadis Nabi tadi Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Mungkin tuan-tuan susah nak faham. Di dalam hadis ini ada bismillah. Rasulullah mula-mula saja sebut bismillah. Dan kita selalu sebut bismillah. Betul tak? Dalam hadis pun ada sebut bismillah. Kullu amrin dhi balin la yabda'u bi bismillah wa huwa aqta'u. Tiap-tiap amalan yang baik. Okey, baiklah. Sekarang kita dengar asal usul Wahabi. Ini bermula dari Abdul Wahab. Kalau dalam cerita Piramli ada banyak pula Wahab, Wahid, Wahub, ada banyak. Jadi sebenarnya Wahabilah, kerajaan Wahabilah yang menggulingkan kerajaan Osmani. Itu kisahnya. Dan sebenarnya kerajaan yang dididik, dibawa oleh Wahabi ini adalah anak didik orang-orang Yahudi, anak didik bangsa Yahudi yang memang bermaksud mahu memecahkan Islam dari dalam. Sebab itulah sebenarnya apabila orang-orang Melayu khususnya bila belajar di Mesir, Arab Saudi, apabila balik akan bawa ajaran Wahabi, mengharamkan zikir ismu zat, yang mana semua jalan hakikat, tarikat, tasawuf, jalan-jalan sufisma berpegang kepada zikir ismu zat. Allah, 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 sehingga hilang suaranya dan bergema di dalam relung hatinya sentiasa. Untuk pengetahuan orang-orang tasawuf itu, apa saja yang dia buat, sama ada memancing, duduk di pantai, berjalan di bandar, pandu kereta, sedang berbual, tetapi hatinya akan sentiasa dengan kalimat ismu zat, Allah, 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 ataupun sentiasa mengulang-ulang ayat-ayat suci Al-Quran di dalam batinnya. Jadi apabila jalan-jalan tasawuf, jalan-jalan sufi mensucikan jiwa itu dihalang oleh orang-orang yang berpegang kepada jalan-jalan Wahabi, alangkah dangkalnya ilmu, alangkah ceteknya ilmu. Jadi siapa-siapa yang masih nak berpegang kepada jalan Wahabi, silakan. Tak ada siapa nak larang dan tak ada siapa yang rugi. Yang rugi kamu sendiri. Silakan. Jika kamu rasa zikir Allah itu menjadi satu dosa, walaupun sudah dijelaskan oleh baginda Rasul, silakan.
Jadi kita tengok sebenarnya apabila puak-puak Wahabi ini balik ke tanah air kita, maka zikir ismu zat Allah itu katanya masuk neraka. Kenduri arwah dan tahlil itu, yasinan itu masuk neraka. Dan banyak lagi sebenarnya yang dia akan kaitkan dengan neraka. Kerana mereka rasa tak kala itu mereka sudah berada di dalam surga. Tak kala itu mereka sudah menjadi Tuhan. Yang boleh menentukan itu bid'ah. Bid'ah adalah dosa besar. Setiap dosa besar tempatnya adalah neraka. Kerana itu aku pesankan pada semua tasawuf, pada semua PWHB, pada semua HB, pada aliran-aliran yang bersama dengan aku, berpegang dan berteguh pada jalan-jalan sufisma, jalan-jalan tasawuf, mensucikan diri. Jangan diikut sebenarnya pegangan-pegangan orang-orang Wahabi. Jangan. Jika dikatakan sebenarnya tahlil itu haram, bid'ah, bid'ah jalalah, bid'ah itu, bid'ah ini, abaikan. Jika dia kata menziarah kubur, bacakan Al-Quran di kubur itu, berdoa dan sedekahkan kepada ahli kubur itu tidak sampai, abaikan. Moga-moga nanti apabila dia mati, tidak ada umat yang mendoakannya. Tidak ada. Biarkan. Pedulikan sebenarnya. Berpeganglah pada jalan yang dirintis oleh para sahabat, para tabi'in, para mukmin, pada muhsin, pada orang-orang yang betul berpegang pada jalan-jalan tasawuf, jalan-jalan sufi, yang berpegang pada zikir-zikir, pada zikir ismu zat, pada zikir sir, zikir siru sir, pada zikir taibah. Apa yang masalahnya? Tidak ada masalahnya. Yang menjadi masalahnya adalah merasa diri kamu betul, yakni dengan sengaja menunjukkan susunan kitab yang bertimbun-timbun banyaknya. Jika nak buat video, buat di belakang mesti ada rak, mesti ada sekalian banyak kitab. Makin banyak kitab, makin banyaklah kesombongan dan kebodohan. Makin banyaklah keriakan. Makin banyaklah ketakburan. Apabila orang bukan Islam mahu menggunakan kalimat Allah itu, tidak pula bangkit, menentang, melawan, tidak. Seperti tikus jatuh di dalam beras. Diam. Diam.